dengan sains. Dulu akak Mel waktu math memang fail. Lepas tu You borak dengan siapa ni you? abang. You buat apa Abang ni? You lambat dah... abang cap tadi bang. Beratur kereta Lambo, kereta Honda, kereta Merc nak Mel. Eman Afiq, terima kasih. Ya Allah. Tadi bang beratur kat sini bang. Kereta Bapaknya Lambo, masih Merc, keluar-keluar. BM. Mel, biar betul kereta Lambo nak cari perempuan macam Mel. Bang, dah terdesak sangat bang pukul 2-3 pagi. Bang faham dah. Mel okey je. Mel, abang baru depan dengar telawat Mel. Mel jangan buat abang macam ni. Tak, sekarang ni abang nak tanya, Mel pakai baju kelak-kelik ni Mel baru balik pada kelak dandut ke? Tadi baru lepas menanari bang. Tak, budak-budak tu gatal sangat duk ikut Mel. Kenapa? Tak cukup umur lagi tu. Tak ada. Ha? Gatal bang. Dia gatal. Orang menggatal lah. Ha? Korang tak kenal lah mana lelaki mana Bang, bang, perempuan. ni baik. Kita budak baik. Kita apa tak baik lah baca. Budak SPM ni bang. Lelaki perempuan tak kenal le. Kau kalau ya pun. Abang tahu tak budak ni tak tahu nak reply apa tau. Mungkin sebab muka Mel sama macam kawan-kawan diorang kot bang. So diorang macam panggil Mel ajak lepak. Aceng! Ya bang, Mel dah Roger diorang, Mel ada kerja. Mel ada kerja, lek. Sabar, lek. Mel settlekan kerja Mel baru Mel lepak dengan diorang. Memang abang ni. Bila Mel buat bunyi anjing abang tak kenal mana anjing mana Mel. Lebih kurang Mel. Tak baik. Ya Mel, bunyi Mel menggonggong seakan-akan anjing yang menggonggong tadi. Tak ada beza Mel. Ni kalau Mel tiba-tiba jalan merangkak abang mati-mati ingat Mel anjing tadi. Abang. Abang gurau lah. Ni nakal tau. Aduh gurau pun tak boleh kau ni. Abang. Payahlah tambah-tambah. Abang. Kenapa sakit? Sorry terkuat. Abang biasa perempuan tampar tak sakit. Kenapa Mel tampar abang sakit? Mereka wanita ajaib. Wanita ajaib? Bak kata Nuah, bak kata Zaid 747, Mel wanita ajaib. Wanita ajaib. Abang rasa Mel lebih pada wanita Bel. Abang. Ya Mel. Jingle bell, abang ingat apa? Jingle bell. Bukanlah. Kalau bahasa Melayunya wanita berloceng. Abang gurau lah Mel ni. Loceng lah mana abang cap ni tau. Takkan tak tahu kat mana loceng. Mana loceng? Orang tu jangan nakal-nakal betul tak bang? Hei budak belakang. Kau apa hal tak balik-balik lagi? Cuti. Cuti pergilah main lestik ke, main layang-layang. Yang kau pergi ikut si Melinda ni buat apa? First time. Biarlah bang. Izzuan ni first time tengok Mel daripada depan. Abang takut dia terlupa mana. Ya tak apalah. Mel, cakap banyak tak guna. Berani ke lawan? Bang datang. Wow. Wih, asal macam jantan. Mel. Ya bang. Alat berasap. Maaf TikTok dekat genting. Sorry dekat genting. Dengan abang kena warning sekejap lagi. Tak. Sorry dekat genting. Sorry TikTok. Sekarang ni abang nak berpantun. Sila. Macam mana abang nak pantun kalau anjing tu asyik bising je? Sekejap. Marah sekejap. Mel pergi settle sekejap. Mel pergi lagi settle sekejap. Mel pergi sekejap lagi settle. Dia pakai 2 bulan dengan anjing tu. Bang tak boleh lah bang. Tak makan saman punya anjing ah. Bang. Tak, abang tu kau main halau anjing. Tadi tu main style anjing buat apa? Bagi dia orang faham. Kita kena masuk dekat kasut dia orang bang. Abang berpantun. Okey. Sila. 7 hari genap seminggu. Hari Minggu makan budu.
Okey. Sudah lama aku menunggu. Ini tiba masanya kita beradu. Pagi-pagi nampak van Lala move. Baik. Let's move. Wah, 2 kerat disulap English. Dah lah 2 kerat disulap English. Wah, baik. Jalan. Anjing mon. Come on. Awak senang. Habis aku main 4 kerat, kau main 2 je. Tapi ada lagi? Every night, the dog is gong. Let's go. Oh, okey. Baik, tak payahlah kita berpantun pasal anjing tu. Marilah kita bermulakan perlawanan ni. Kalah buat apa bang? Punishment pertama. 3 game je betul tak? Siapa kalah pumping 15. Abang tak kisahlah main lelaki ke, main perempuan ke. Abang budak nak gerak bang. Bang, gerak dulu bang. Salam. Nak balik salam. Salam lutut. Kau takkan nak salam woi. Badan berisi sikit, salam. Bye. Jamal. Mari. The fight. Mel up 15. Budak-budak bocah abang. Okey, berapa? Budak-budak Sigma boy je 15. Okey, lu nak main berapa? 20 bar datang. Pak datang. Up 30 pumping bar datang. 50. 20 dah lah. 20. 30 cabut urat aku. Mari lah. Abang, satu ketiga pun abang. Kita boleh okey. Ada ke orang nak tengok Mel? Sama sekali. Mel. Mel percaya ke abang? Kita ada rezeki dia, okey? Mel tengok ni. Mel tengok tek-tek screen ni. Dalam kiraan 1, 2, 3. Tak laju mana pun. Abang tengok tek-tek Mel pula. Okey, bangka. Pertunjukkan, persembahkan, mempamerkan kepersembahan view tap-tap kita. Ada orang tak kedah. Try lah lawan. Abang tunggu main lawan abang ni. Cepatlah lawan. Kalah bang. Bang. 2-3 pagi berlari satu taman. 4 minit. Abang relax. Ada 4 minit lagi. Alright? Let's go abang kasih 3 poin. Sedap lah pantun tu. Adalah tak jumpa. Lambat abang bubuh punya sel. Just more. Kak abang, let's go. Mel. Kali 3 ni kita lawan kat sini. Try lah kejar. Kalau dapat ikan paus pun Mel dah boleh kejar dah. 2,000 jadi berapa? 6,000. 1,000 jadi 3,000. Kak kali 3 ni buktikan. Saya buat dekat sini. Satu roast tau. Kak Farah Anam, Kak Magical, Abang Syafi, thank you so much. Abang Kak, kali 3 Kak Bang kasih jalan. Abang Kak bagi 1 paus, Mel dapat umpama 3 paus. Poin kita akan jadi 9K. Alright? Make sure Kak Bang persembahkan yang terbaik kali 3. Alright? Sudah. Abang yang keluar Abang Ajib Kak Mel. Abang Kak Mel minta maaf. Pak Amel tunjuk. Terima kasih Kak Bang. Semoga korang makan rezeki juga Kak Bang. Oi. Petik bunga si daun pandan. Tak payahlah aku sambungkan pantunku. Sini, kali 3. Tunjukkan. Di sini akan tunjukkan. Guys, nampak tu? Liguan. Sama sekali. Yes! Di follow Liguan. Yes. Kak Bang, let's go. Okay, let's go. Kak Mel, Kak Bang ni kali 3. Kak Bang ni kali 3 kita boleh. Yes, Abang Asket dia. Bapak ni, right. Kak Bang kali 3. Right, thank you, right. Madam Ja, thank you, Madam Ja. Kak Bang kali 3 kita boleh. Alright. Kak Mat. Liguan. Yes, sikit Oh, Kak Bang lagi ramai-ramai. tu, Alright, kita boleh follow. percaya. InsyaAllah. Kak Walia, akak tanya sawat Oh, Kak. Ignazul. Gacor. 10 saat lagi, guys. Mau Abang Kak Kan. boleh kot. Ni, Kak Bang kali 3. Nas Naim gacor. Nas Naim gacor. Right. Gecok pula dah. Ada masanya kita Siapa ada booster Kak Bang? Kak Yati ada bubu ke Kak Yati? pakailah. Kalau tak ada bubui bagi tahu sini ada. Nak ke? Guys, siapa-siapa ada booster bagi Mel satu? Burung merpati, burung merbuk. Kalau tak puas hati, mari kita. Ai. Abang kena pen lah.
Dah ku bilang jangan terlalu yakin. Orang minta booster bukan minta hammer. Kalau booster pun bertentu menang, dibaginya hammer. Untuk apa? Sini. Kerahkan askar-askarmu. Ya, tiga sama cakap. Padanlah muka Melinda. Okey Kak Bang, ada booster. Diam Kak Bang. Okey Kak Bang, persembahkan Kak Bang. Rihanna Apa tu, yang terima korang kasih. persembahkan? Okey. Muka nama laptop nama midai. Cekal nama midai. Apa betul? Wujudlah apa-apa di booster. Ha! Kak Bang, booster Kak Bang. Kak Bang ada booster tu. Ada booster. Masuklah Booster. angin. Kak Bang booster. Bang booster Kak Bang. Mel masuk angin. Oh, booster Mel masuk angin. Angin pasang, angin Melinda. Booster Mel masuk. Masuklah angin, booster Mel masuk. Masuklah angin kepada Mel. Sangatlah rugi, mainlah booster. Jangan main dengan booster. Nanti Melinda, nanti kalah laju Melinda. Menari bersama bahagia melalui liku-liku kehidupan pahit manis kita harungi bersama. Okay bang, thank you so much bang. Apa? Men, apa tu apa? Apa tu men? Apa? Apa? Terima kasih Ain. Apa tu apa? Tahu apa? Tanyalah. Apa tu apa bang? Apa kono Emel? Kau kalah aja dari hari itu sampai hari ini. Hari itu kau kalah, hari ini kau kalah lagi. Padan muka dengan Eka. Hey Abang Cap, ni baru first game Abang Cap. Akak Mel tak masuk menghadap lagi. Okay? Siap Abang Cap. Pampinglah kau 12 kali, 20 kali. Jangan nak pamping perempuan, pamping jantan. Oh, dia buat lah ni. Apa hal kau punya cara pamping macam lucah sangat tu? Orang pamping kaki kopet, yang kau kangkang gitu, kau bikin apa? Sonang angin in and out. Oh, angin in and out. Terima kasih Nur Aisyah Kira. Wah, dia bagi balik kita gift. Kira lah, kira. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Come on. Kau ni ada nak tanya satu soalan lah. Kau ni jantan kau betina? Wanita ajaib. Pakaian macam betina, suara macam jantan, tangan berotot. Yang mana satu? Di Koban, wanita ajaib. Wanita ajaib ni maksud wanita ajaib. Maksud macam magic. Wanita magic. Ha, sama macam apa kau cakap tu ah? Tisu apa tak tu? Tisu Mei. Sama juga dengan Mei. Wanita magic. Kau kenal tak Similah? Apa? Similah. Similar yang kau tak kena. Similah kau gila kan? Orang dah masuk meminang. Minggu depan kau lena. Hendak kau main diambil orang. Jangan kau cari yang lain. Ombot orang jangan diidam. Similah kau gila kan? Orang dah masuk meminang. Minggu depan Eden datang. Hendak kau jangan diambil orang. Minta cari yang lain. Ombot orang jangan diidam. Berputih mata. Hendak kau jangan nak kemo. Nak nyenyo. Wah, Sultan. Mari ni, Sultan abang dah datang. Kali ni kita kalah apa? Lompat bintang 50 kali. Bak datang. Berani ke? 50 kali tu sikit bona. Kau nak tahu tak malam ni Eden live dapat 3 lion tapi Eden tak rasa satu pun. Tapi Eden rasa PK kali ni lion mesti turun ke Eden punya. Kau tunggulah. Dan pun ada rasa-rasa dan ada bau-bau layan dekat dalam live ni. Kau jangan Jadi, kopak banyak-banyak. Abang Cap,
Sonang ya bang. Lompat bintang 50 tu sikit Bona. Bukan Habis standard account nak tu. berapa Bona? Mel nak lompat bintang 15 kali. 15 kalau aku muka kau bukan tahu. 15 anak Eden pun boleh buat. 60. Invite lah. Tak boleh invite ni. Ni. Mari. 60 lompat bintang. Lompat bintang macam jantan ha. Abang dapat rasakan yang malam ni abang pun akan dapat lain. Sebab kat lah abang Abang, satu ekor 3 poin. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita boleh ke abang? Tap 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 tap. Abang ada lagu Amel lah. Kali 2 guys. Ada kali 2 free ni. Abang dia kali 2 free kat abang. Let's go. Mel, abang ada lagu Amel. Apa itu bang nyanyi? Dongah lah. Kau ni Eden nak nyanyi kat kau ni. Marah ya kojonya. Iya dongah ni. Ha, copet. Mel duduk kat situ. Diam tersipu malu. Mau mendekati aku. Aku mulai resah, hatiku jadi kebal. Melihat dirimu aku rebah. Tapi hati ini kuat. Kali 3. Kabang ni kali 3 let's go. Abang dah Mel, risau. lawan lah, Mel. Abang boring lah. Mel, Abang. lawan lah. Abang boring lah Mel kalau main macam ni. Apa? Mel tak kuat. Panggil lah supporter tolong lah. Diorang ni. Diorang tak berani lawan lah. Abang Cap. Dan punya kakak-kakak, abang-abang Dan tak semua masuk lagi. Diorang tengah bersia-sia malam ni bang. Ni Eden coba ni. Eden coba. Meko semua. Eden coba. Eden coba yang kat sana tu kalahkan Eden malam ni. Abang, kita boleh kat bang. Tak nak dapat Abang Mel dapat nak dapat bintang. Copek sikit. Copek. Kat bang sama-sama. Copek. Okey. Copek. Copek ni kali 3 okey. Kita boleh kat bang. Kalau ramai-ramai. Abang viewer abang memang gila-gila ya. Ramai-ramai tonton. InsyaAllah kita boleh. Alright kat bang. Let's go. Sampai viewer abang jadi gila. Kak so much kak. Kak Sanusi. Kak Bang, Kak Zura. Kak Putih. Okay, bang. Takkan kau tak ada kereta api kau ikan paus kau. Nah Eden punya dapat dah pokok kelapa. Ini apa-apa kali Nah, 3. Eden Kali punya 3 kat bang. Kita hutang boleh paus okey. Allah Akbar. Datuk V, diorang banyak dapat lion lah malam ni. Datuk V Kali dapat 3 lion kat bang. lah. Cakap bagi 3 kita boleh okey kat bang. Kat topak, Let's go. Guys, follow Datuk V guys. League 1, thank you. Kali 3 ni. Copat lah kalau Eden. Okey. Abang Ayid. League Abang One, Fazli, follow terima kasih League One, banyak, guys. Kak. Kak Bani kali 3 tak nak guna ke? Sayangnya. Kak Abang Kak Sanusi, Kak Wawa, thank you so much Kak. Kak Aki, thank you so much Kak. Abang Faris. Weh, terima kasih siapa gitu. Terima Kak Abang kasih. sayang Kak Abang, Kak Abang tak Guys, guna. 18 saat je lagi guys. Kali Takut dia last 3. minute, guys. Kak Baba, Kak Miza. Kak Abang, let's go lawan Kak Abang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 18 saat je lagi guys. Bima razaqtana Allah lah. wa azabana. Amin. Alah, memang tak ada. Terima kasih. Kak Abang Sapi. Yes. Kejar lah, Mel. Bang. Kak Abang kejar. Kita dah tonton. Kita sama-sama Kak Bang. Kita ramai-ramai. Alamak kata kita dah habis. Tapi kita ada banyak booster. Kak Bang siapa ada booster? Kak Nabila. Siapa ada booster lah Kak Bang? Nak berapa booster? Bagi tahu kita. Kita pun ada booster ni. Jangan cik adik lah sayang. Rindukan bulan. Bulanlah tinggi cik adik. Jauh di awan. Orang jauh jangan rindu. Orang yang dekat dengarkan teman. Ha? Kak Bang, kita boleh Kak Bang. Let's go Kak Bang. Fokus. Okay? Kak Bang siapa ada booster Kak Bang? Macam mana ni Kak Bang? Kak Bang. Macam mana ni Kak Bang? Kak Love, thank you so much Kak.
melupakanmu. Lelah hati perhatikan sikapmu dan pikiran membuatku Abang Cap, jangan nak serius sangat lah Abang Cap. Mana Abang Cap tu perlahan mimpi terasa menjauh. Ku coba untuk Abang petisi nak tak? Kita try petisi. Abang mau tahu kat abang petisi kita boleh menang? Kau bukanlah segalaku, bukan tanpaku tentang kau. Saya sudah semua berlalu. Kau buat lagi apa? Nampak bintang? Ada orang tengok tu. Lompat. Dia ni memang hati kering 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Boleh mana? Cuba masa teknik. Kau buat lagi 7, lagi 20, lagi 20. Alah buat. Voting lah bro, voting. 31, 32, 3, 34, 35, 36, 9, 10, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Dah ponik lah, dah lah. Kesian lah kau. Iyan ikut yo, tak payahlah ikut. Mel, apa nak tanya Mel? Mel perempuan kan? Ha? Kenapa ada benda berayun? Abang, dalam kita ni banyak budak-budak tau. Tak baik nak jawab. Ya, abang muskil tu ya abang tanya. Abang pandang bawah, abang Terpandang, abang cakap, takkan ada jam loceng kat situ. pandanglah muka Mel. Banyak-banyak tempat situ juga abang ni. Takutlah. Mel bukan tak tahu muka Mel kan muka putih leher hitam. Abang tak selera. Bang, abang tengok makeup Mel hari ni. Sama tau kulit muka Mel. Memang hari tu separuh hitam, separuh putih. Hari ni dah betul putih. Leher ni bubur lah foundation sikit. Bang tak sama je lah. La ilaha illallah. Sama je. Datang lagi ni ah. Lama kan. Ni semua dah ada wah baca. Abang lemah. Kau diam lah, lemah-lemah. Kau mainlah lawan aku. Abang lemah. Ada si. Kenapa pula Mel? Kawan-kawan kau ke? Abang lemah. Abang ni budak-budak sini lah bang. Oh, Mel pergi bagi diorang sedap sekejap Mel. Awak. Taiko mari. Tak kena muka jadi taiko. Tak kena. Okeylah Mel, Mel sambung lah layan dengan diorang Mel